Green frog. Chinh hoa. Frog. Shark. Sha yu. Shark. Green crocodile. E yu. Crocodile. Spider. Chi chu. Spider. Stegosaurus. Ba wang long. Dog. Dog. Panda. Da xiong mao. Panda. Chameleon. Bian se long. Chameleon. Yellow duck. Xiao huang ya. Yellow duck. Pink hippopotamus. He ma. Hippo. Octopus. Zhang yu. Octopus. Brown horse. Ma. Horse. Octopus. Zhang yu. Octopus. Green frog. Qing hua. Frog. Tyrannosaurus rex. Ba wang long. Tyrannosaurus rex. Crab. Pang xie. Crab. Shark. Sha yu. Shark. Green crocodile. E yu. Cat. Mao. Cat. Polar bear. Bei ji xiong. Polar bear. Cheetah. Lie bao. Cheetah. Green turtle. Hai gui. Turtle. Green frog. Qing hua. Frog. Starfish. Hai xing. Starfish. Pink dolphin. Hai tuan. Dolphin. Shark. Sha yu. Shark. Penguin. Qi e. Penguin. Jellyfish. Shui mu. Jellyfish. Elephant. Da xiang. Elephant. Wolf. Lang. Wolf. Clownfish. Xiao chou yu. Crowfish. Chimpanzee. Xing xing. Chimpanzee. Red crab. Pang xie. Crab. Pig. Zhu. Pig. Rhinoceros. Xi niao. Rhinoceros. Zebra. Ban ma. Zebra. Bee. Mi fong. Bee. Octopus. Zhang yu. Octopus. Walrus. Hai xiang. Walrus. Monkey. Hou zi. Monkey. Stingray. Huang diao yu. Stingray. Blue whale. Jing yu. Whale. Sailfish. Jian yu. Swordfish. Shark. Sha yu. Shark. Sea lion. Hai shi. Sea lions. Lion. Shi zi. Lion. Kangaroo. Dai
鼠 kangaroo。Sawtooth shark， 锯齿鲨 toothed shark。Tiger， 老虎 tiger。Red lobster， 龙虾 lobster。Rabbit， 兔子 rabbit。Red seal， 海豹 seal。